Dan letakkan terakhir itu berjaya. Tahanan dari Bomba RC jatuhkan main tersebut. Segi Royal Town kali ini bergerak kiri. Baik entakan daripada fullback pasukan. Selagi Royal Town Warrior offload cantik. Larian. Selagi lalahan. Royal Town Warrior masuk ke dalam teritori pasukan Bomba. Dan lebarkan ke hujung. Untuk side step. Rumah Nur Hakim Termizi. Berikan try pertama. Di peluang ini ni. Pada pasukan Royal Town Warrior. Dan sebagai conversion oleh pemain Jersi 13. Tinggi namun tidak lepas pula. Melalui depan saja goalpost itu. Untuk kekal Royal Town Warrior 5. Bomba RC 0. Memasuki minit yang kedua perlawanan. Lepas pula tendangan yang dilakukan itu terus kembali free kick milik pasukan Bomba RC. Takkan di bahagian backline. Selagi bergerak ke kanan dan Bomba RC. Dengan pemain Najis 3 melakukan stepping. Buka di bahagian luar. Keluar pula quick throw benarkan Gadil. Royal Town Warrior lancarkan counter attack. Masuk center. Terus buat larian. Ada winger di bahagian dalam. Kemas. Offload yang lakukan. Selagi Royal Town Warrior. Ngacang-ngacang pemain ini. Play on kata Gadil. Selagi Royal Town Warrior kali ini menukar arah serangan. Untuk fullback mereka melakukan hentakan. Berikan ke kiri. Dami baik side step masuk dalam. Dan hendak menarikkan pengadil. Quick tap laju diambil oleh skraf pasukan. Segi penalti Royal Town Warrior. Laju untuk lebaran ke kanan. Sepping yang baik. Hampir lepas pertahanan Bomba RC. Legar-legar di tengah padang kali ini lebarkan ke kanan untuk terus sekali lagi. Kami pas saja kepada winger pasukan untuk gerakan disudahkan. 5 lagi minit tambahan kepada pasukan Royal Town Warrior. Lagi pemain Jersi 13. Kedua kali je conversion gagal dan sebenarkan.
segi penguasaan Royal Warrior setakat di minit ke-7 perlawanan. Teran yang dibuat bagi kiri, namun ada tipu wisel daripada saudara Abdul Munim. Penalti laju diambil Royal Warrior. Lebarkan ke kiri untuk terus kepada outside center. Offload cantik menemui winger. Dan mudah saja mereka mendapatkan try ketiga. Melalui gerakan menarik bermula daripada hujung. Dan komit pas saja terus kepada main yang berada di hujung sana. Untuk atas ke-15, try ketiga Royal Town Warrior. Gagal komisi sepenuhkan. Kekal mata terkini Royal Town Warrior 15, Pompa RC 0. Meski minit-minit terakhir untuk perlawanan ini, lebihan milik Royal Town Warrior 15 mata tanpa sebarang balas dari Bomba RC. Tamat sebelum perlawanan ini, kita akan teruskan dengan perlawanan Asas RC menentang Kuala Kubu Baru KKB Armadillo. Perlawanan ketiga bagi kedua pasukan. Dan di awal-awal hari kedua ini, kita akan habiskan dulu dengan perlawanan-perlawanan terakhir untuk peringkat kumpulan. Lepas pula daripada genggaman, tertunduk beliau menyedari kesilapan yang dilakukan. Agak krusial sebenarnya gerakan setelah tadi. Untuk sekurang-kurangnya Bomba mendapatkan satu try di perlawanan ini. Sayang sekali knock-on pula untuk kembali penguasaan Royal Town Warrior. Scrum down di dalam teritori Bomba RC. Terus tangkap tahanan dan Bomba RC. Lebarkan ke dalam. Takkan daripada main C3. Lepas main ini. Untuk terus lakukan larian. Menghampiri try zone. Dan ada tipuan whistle yang berkadil. Berikan try yang keempat untuk pasukan Royal Town Warrior. Dan jam tidak rasmi sudah pun tamat. Bagus. Sepakan conversion yang masuk itu menamatkan perlawanan dengan kemenangan milik Royal Town Warrior. Menewaskan Bomba RC
22-0.